Monday. Isnin. Nikhatni. Tuesday. Selasa. Ninihni. Wednesday. Rabu. Nitumni. Thursday. Kamis. Nilini. Friday. Jumaat. Ningani. Saturday. Sabtu. Sanini. Sunday. Ahad. Nipini. Thanks. Terima kasih. Lungdam. Ant. Semut. Mixi. Fly. Lalat. Do. Lizard. Cicak. Inhi. Cockroach. Lipas. Inlawi. Centipede. Lipan. Gulti. They are. Ula. Gul. Mice. Tikus. Sazu. Mosquito. Nyamuk. Tokang. Thank. Terima kasih. Longdam. Are you hungry? Adakah awak lapar? Did you eat yet? Dah makan ke belum? Can I have a glass of water? Bolehkah saya minum segelas air? Where are you? Awak kat mana? Are you serious? Adakah anda serius? Any serious matter? Sebarang perkara yang serius. Don't you believe it? Jangan percaya. Hey, where? Hey, di mana? Can you come? Boleh awak datang? Are you busy? Adakah awak sibuk? Can I help you? Boleh saya tolong awak? Can you handle it? Boleh uruskan. When's your exam? Bila peperiksaan anda itu? Have you finished studying? Dah habis belajar. Thanks. Terima kasih.